cepat jadi pantai. Jika cawan pecah, buang ke dalam tong. Jika kawan susah, kita mesti tolong. Belajar? Belajar rajin-rajin. Tiup-tiup angin. Angin? Angin di tepi pantai. Oke. Belajar? Belajar rajin-rajin. Cepat? Cepat pantai. Jadi? Jadi pantai. Pandai? Pandai. Tolong kawan. Jika cawan pecah, buang ke dalam tong. Jika kawan susah, kita mesti tolong. Terima kasih. Hai kawan-kawan, nama saya ialah Tanu Surya. Tajuk puisi saya ialah Dengar Cakap. Minum air teguh, minum air kapak. Dengar cakap ibu, dengar cakap bapa. Terima kasih. Selamat pagi, guru-guru dan murid-murid. Tolong tunjukkan buah cempedak di luar pagar. Antar kalah, tolong colokkan. Saya budak baru belajar. Kalau salah, tolong tunjukkan. Terima kasih. Tuang baga, ambil kalau tolong colokkan. Saya budak baru belajar. Kalau salah, tolong tunjukkan. Terima kasih. Sombong, bubik dalam tabung, simpan dalam laci. Jika kita sombong, orang tentu benci. Thank you. Tekuk. Sebelum